Abah. Yo. No, telur buku sah boleh? Telur buku. Ya. Hai, rasa pun kau boleh. Hamai. Okey, untuk telur buku, mula-mula kita masuk minyak dulu. Lepas masuk minyak, kita perlu ke katuk bawang putih 2 butir. Lepas kantak bawang putih 2 butir tu, kita kerak cili padi sikit. Lepas tu kita kerak bawang besar. Bawang besar ni kita guna setara ni lebih kurang. Lepas tu kita kena cicik halus dia. Cicik halus saja. Lepas tu kita ambil, kita tepung, acak punga bahan ni. Lepas tu kita pun connect step selalu. Lepas tu kita kena ada isi air dia. Isi air ni kita kena apa ni? Kena peracu dia sikit eh. Kita peracu dia. Lepas tu kita ambil kita pun acak punga bahan. Lepas tu kita tumis eh. Kita tumis dia sehingga dia naik bau. Lepas tu kita akan masuk ke sedikit cili bu eh. Dalam sudu, satu sudu makan gitu. Kita tumis. Lepas tu masuk ke sedikit air. Air ni jangan banyak eh. Sikit lah. Sebab kalau kita buku jak lagi, kalau air banyak, kita buku jak lagi dia akan jadi keluar. Jadi den ni. Jadi ece-ece. Bukan den ni, dia ece. Apa tu? Kita pun masuk satu sudu sos tirai. Masuk ke satu sudu sos cili. Masuk ke satu sudu sikit chicken stock. Sedikit gula. Sedikit garam. Sedikit kecap godong mata. Lepas tu, itu sahaja. Lepas tu kita pun acak muak balik. Lepas tu kita, lepas kita perasa tu, kita akan masuk ke sayur dia. Sayur dia ni apa boleh guna tomato ya. Kita buat das gini. Lepas tu dah ambil, kita pun acak punga badan. Lepas tu kita masukkan sedikit daun sup eh. Lepas tu kita akak. Lepas tu kita kena masukkan dalam mangkuk dulu. Kita isi dalam mangkuk dulu. Kemudian untuk balut dia tu kita apa-apa guna 2 butir eh. Dia kena guna 2 butir bawang telur. Kita kacau. Kemudian kita panaskan kuali. Kita perasa minyak. Kita perasa ke minyak. Lepas tu kita cuba balik. Panaskan kuali sikit. Kemudian kita akan cuba dia. Zahul. Kita rata. Kita rata ke dia. Kemudian kita ke letak ke isi dia tadi. Letak tadi ni. Kita balut dia. Jadi, itu sahaja. Lepas tu kita buang. Nanti dia nak sebelum bubuh tu. Buah katuk. Buah katuk sak lala lah. Sak tinggal buah katuk tu. Dia tak sedap.
Ah, dia jadi begitu. Okey, alhamdulillah. Telur buku kita siap dah. So siapa-siapa nak rasa telur buku macam ni, boleh mari ke kedai BW deh. Selera Dusun Durian, sepandai Kota Baru dan Bacok. Setiap hari Rabu BW cuti, kedai BW buka daripada pukul 4 petang sehingga 12 malam deh. Lepas tu siapa-siapa yang ada YouTube channel, wah, boleh follow YouTube BW AS Kitchen, sama juga dengan nama AS Kitchen. Minta bantu subscribe belakang. Lepas tu, siapa-siapa nak dapatkan pisang macam BW pakar ni, boleh order, boleh tekan link WhatsApp dia di caption. Dan penonton di TikTok, boleh pergi ke TikTok shop BW lah. Shopping macam-macam peralatan dapur lagi ada situ dah. So, itu saja. Telur buku siap. Siapa bagi sedap? Allah bagi sedap. Hamari.